الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل الأقلة من لساني يفقه قولي اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أذل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي ولا حول ولا قوة <applause> إلا بالله العلي العظيم أما بعد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين ويقع المبتدأ نكرة إن أما أو إن أما أو خص نحو رجل في الدار a ilahun ma allah wala abdum mu'minun khairum min musyrik wa khamsu salawatin kataba wa khamsu salawatin allah baik masih lagi dalam perbincangan mubtada dan dan khabar jadi semalam kita dah bincang sebuah sedikit berkaitan dengan dengan mubtada khulasahnya mubtada ni terbagi kepada tiga ada mubtada apa ni sorih ada yang muawwal dan yang ketiga Domer munfasil. Yang ketiga dhamir munfasil. Semalam kita bahagikan mubtada kepada isim zahir dan isim Domer Kemudian daripada isim zahir itu terbagi kepada dua, sorih dan juga muawwal bisorih. Kemudian isim Domer terbagi kepada dua, Domer baris dan juga Domer mustatir. Domer mustatir tidak ada yang jadi mubtada. Tinggal domer, baris. Domer, baris terbagi kepada dua. mutasil dan munfasil. Dan domer, mutasil tidak boleh dimulakan kalam dengannya. Maka tak boleh jadi mutadak juga. Akhirnya tinggal satu saja, domer, munfasil. Domer, munfasil. Jadi, khulasahnya, apa ni, mubtada ni ada tiga lah. Isim soreh, muawal, dan juga domer, munfasil. Kemudian, kita sebut... Uh, tempat-tempat ada tiga tempat kita sebut semalam yang mana mubtada ni pada apa ni pada zahirnya pada lafaznya majrur tapi pada hukum marfu itu isim ataupun mubtada yang dijarkan dengan min zaidah yang kedua mubtada yang dijarkan dengan ba azzaidah dan yang ketiga mubtada yang datang selepas kalimah rubah Baik. Kemudian kita sebut tentang khabar. Anwa'ul khabar ada tiga Ada yang dinamakan khabar mufrad, ada yang dinamakan khabar jumlah dan ada yang dinamakan khabar syibih syibih jumlah. Baik. Dan yang dimaksudkan dengan mufrad di sini dalam bab mubtada khabar iaitu ma laisa jumlatan wala syabihan bil jumlah. Ma laisa jumlatan wala syabihan bil jumlah sebab khabar dalam bab i'rab e makna lain dalam bab mubtada khabar makna lain dan dalam bab la dan juga munada makna yang yang lain jadi bila sebut mufrad dalam bab ni mubtada khabar ni maksudnya malaysa jumlatan wala syabihan bil bil jumlah apa yang bukan jumlah dan bukan sibih jumlah jadi kalau khabar tu bukan jumlah bukan khibir bukan sibih jumlah walaupun khobar tu isim tasniah ataupun isim jamak kita panggil dia khobar mufrad. Baik. Kemudian khobar jumlah terbahagi kepada dua, ismiyah dan fi'liyah. Ismiyah dan fi'liyah. Syibih jumlah juga terbagi kepada dua, jar majrur dan juga zarf. Kemudian kita sebut juga semalam apabila khobar tu jumlah maka berhajat kepada rabit. Izahkan al khabaru jumlatan falabudda fihi min rabitin yarbituhu bil mubtada. kalau khabar tu khabar jumlah maka tak dapat tidaklah pada pada khabar tersebut khabar jumlah tu daripada rabit yang mengikat dia dengan dengan mubtada dan rabit tu ada empat Sama ada domer ha, sama ada domer ataupun isim isyarah yang diisyaratkan kepada mubtada ataupun i'adatul lafzi i'adatul lafzil mubtada ulangkan lafaz mubtada pada jumlah khabar dan yang ketiga al umum kita gunakan lafaz umum yang mana dalam lafaz umum ni termasuk termasuk di dalam lafaz umum tu mubtada termasuk dalam lafaz umum tu mubtada yang yang disebutkan itu berkenaan dengan robit jadi dia dah sebut dah yang tu dia kita akan baca lagi. selepas ni sebab dia sebut tentang mubtada ni dia datangkan pula tentang khabar. jadi dalam matan sebelum ni semalam kita baca dia sebut tentang mubtada dan khabar. Masuk matan baru dia sebut pasal mubtada balik. Kemudian selepas ni matan baru pada syarah ni, syarah matan ni dia sebut pasal khabar. Selang-selang. Jadi dalam uh, kata syarah ni matan yang kita baca ni berkenaan dengan mubtada kata musannif rahimahullah wa yaqul mubtada'u nakiratan dan jatuh ataupun berlaku mubtada' tu hal keadaan dia nakirah in amma dengan syaratlah in amma au khassa jika umum ia mubtada' tu ataupun khusus Jadi asal pada mubtada adalah ha? makrifah. Al aslu fil mubtada an yakuna makrifatan. Asal pada mubtada tu mestilah dia isim makrifah. Sebab apa perlu mubtada ni isim makrifah? Sebab mubtada ni mahkum alaih. Iaitu yang kita nak buat, kita nak berhukum, kita nak hukum atas mubtada tu. Kita sebut Zaidun. Sekarang lepas tu kita datangkan khabar. Khabar tu adalah yang hukum yang kita letakkan pada yang kita sandarkan kepada mubtada Zaidun qaimun Zaid seorang yang berdiri jadi kita hukumkan Zaid dengan dengan berdiri jadi mahkum alaih iaitu mubtada yang nak dihukumkan ke atasnya mestilah ma makrifah sebab hukum ke atas sesuatu yang satu benda yang majhul tak ada bagi manfaat la yufid jadi tak dapat tidak yang nak dihukumkan ke atasnya tu perlulah makrifah jadi al asru fil mubtada an yakuna ma'rifatan. Jadi boleh tak makrifah tu isim nakirah? Boleh dengan dengan syarat ada musawwif. Perkara-perkara yang mengharuskan mubtada tu nakirah. Okey. Nanti kita akan sebutkan. Dalam ni dia sebut dia kata wa yaqul mubtada'u nakiratan in amma au khassa. Dan berlaku mubtada itu hal keadaan dia isim nakirah in amma jika umum ya mubtada tu au khassa ataupun khusus jika dia umum jika pengertian daripada lafaz mubtada tu umum ataupun pengertian dia khusus ada dua contohnya nahwu ma rajulun fiddari ma rajulun fiddar a ilahum ma allah wa wala abdum mu'minun khairum mim musyrikin patu wa khamsu salawatin baik jadi anda akan tulislah beberapa tempat yang diharuskan apa ni mula yang diharuskan kita mulakan kita apa ni uh, jadikan mubtada tu isim nakirah Lepas tu kita masuk dalam kitab Thank you.

Baik ya. Ya ibtida ya juzul bin nakirah fil halatil atiyah. Jadi harus kita mulakan dengan nakirah, maknanya kita jadikan mubtada tu isim nakirah pada hal-hal yang tersebut nilah yang akan datang ni. Yang pertama idzadal latin nakirah alal umum. Nombor satu, nombor dua ni ni yang disebut oleh yang disebut oleh yang disebut dalam kitab. Yang pertama idadal latin nakirah alal umum. Jika isim nakirah tersebut, isim nakirah yang dijadikan mubtada tersebut, dia menunjukkan atas umum. Dan yang demikian tu berlaku selepas nafi dan istifham. Iaitu isim nakirah tadi didahului oleh nafi ataupun istifham. Maka dia memberi makna umum. Ma talibun fil fasli. Jadi talibun mub mubtada. Kalau kita nak kata talibun fil fasli atau tak boleh. Talibun saja fil fasli tak boleh. Tapi kalau kita datangkan nafi ma talibun fil fasli boleh. Boleh. <coughs> Yang kedua a ilahun ma Allah. Yang ini contoh bagi istifham. Contoh bagi istifham isim nakirah ilah didahului oleh istifham maka dia bagi faedah umum ailahun ma allah ni yang pertama yang kedua idza takhassasat annakiratu bi wasfin au idafah apabila dia jadi khusus isim nakirah yang kita jadikan mubtada tu dia jadi khusus ataupun kita kata dikhususkan dengan sifat ataupun idafah tapi sifat tu pun sifat yang nakirah uh, apa ni idafat tu pun idafat kepada nakirah sebab kalau idafat kepada makrifah dia jadi isim dia jadi isim makrifah jadi idafat di sini idafat kepada isim nakirah jadi yang pertama rajulun karimun indana jadi rajulun mubtada karim sifat dia jadi mubtada di sini isim nakirah apa musawwikh yang boleh kita datangkan mubtada isim nakirah iaitu dianya disifatkan di rajulun mubtada karim sifat dia indana khabar. Yani indana muta'alliqun bi mahdhuf, mahdhuf tu khabar. Yang kedua rajulu ilmin. Rajulu ilmin. Rajul mubtada diidhofatkan kepada isim nakirah. Jadi diidhofatkan kepada isim nakirah tak bagi faedah nakirah, tapi dia bagi faedah takhsis. Dia bagi faedah taksis. Okay. <tuh> Jadi rajulu ilmin rajul rajulu ilmin mubtada khairun khabar. Khairun khabar. Ataupun contoh yang lain tapi mestilah contoh tersebut diidafatkan kepada isim isim nakirah. Kalau diidafatkan kepada isim makrifah dia jadi makrifah. Yang ketiga idza kana khabaruha zarfan kan ta Iza kana khobaruha Zorfan au jaran wa majruran Muqaddaman alaiha Apabila khobar bagi isim nakirah Yang dijadikan mubtadak tadi Zorof ataupun jar majrur Zorof ataupun jar majrur Yang mana zorof dan yang jar majrur tu Muqaddam Di atas isim nakirah tersebut Maknanya dia didahulu dia didahulu didahulukan. Ataupun kita kata khabar tu khabar muqaddam. Isim nakirah itu muakhar, mubtada tu, muada mubtada muakhar. Contoh rajulun, fiddari rajulun. Rajulun ni isim nakirah, dia jadi mubtada. Apa musawwih dia? Musawwih dia khabar dia jar majrur. Jar majrur duduk depan, duduk awal. Dia duduk di belakang. Jadi boleh kita datangkan mubtada tu isim nakirah. Likulli ajalin kitab. Pun sama juga likulli ajalin kitab kitab mubtada muakhar li kulli ajalin khabar muqaddam muqaddam jar majrur yang keempat idza kanat amilatan apabila isim nakirah yang nak dijadikan mubtada tu ber beramal contohnya iqta'un kirshan fi sabilil ilmi yanhadul ummah jadi iqta' ni mubtada yanhadu khabar dan iqta tu mubtada isim isim nakirah kenapa dia boleh jadi mubtada sedangkan dia isim nakirah sebab dia ber beramal boleh juga misal yang sama kita letak pada tak nah kat sini idafat iqta iqta ukirshin pun boleh juga misal yang sama tapi kir, kirshan ni tak jadi kirshan dah jadi kirshin sebab kita idafatkan iqta kepada kirish لإعطاء كرشا في سبيل العلم أمه الأمة. إذا كانت إذا كانت النكرة مبهمة Kasma isyarti wal istifham seperti isim-isim syarat isim istifham batu wa ma ataajjubiyah kam khabariyah وكم الخبرية خبرية itu dia Yang kelima Iza kanat mubahamatan Apabila Isim nakirah tu Yang nak dijadikan mubtadak tu mubahamah Tak jelas Seperti isim-isim syarat Ataupun istifham Dan ma ta'ajubiyah Dan juga kam khabariyah Ini contohnya Man yajitahid yang jah Isim syarat Man jadi mubtadak Man yajitahid yang jah Man mujitahid sama juga lah soal jadi mubtada man mujtahid kam ilman fi sadrika man man mubtada yang ni khabar lepas tu kam ilman fi sadrika kam mubtada ni, yani, apa ni uh, kam istifham istifhamiah. yang kedua ni kam khabariyah ni kam ada dua kam istifhamiah dengan kam khabariyah kan is, kam istifhamiah tujuannya nak ber nak bertanya adapun kam khabariyah nak bagi tahu nak menunjukkan kata banyak jadi kam ilman fi sadrika ni tanya soal ada kam mubtada fi sadrika ni khabar ni fi sadrika ni muta'alliqu bi mahdhuh mahdhuh tu jadi khabar ilman tamyiz ma ahsanal ilma ma ahsanal ilma itu ma ta'ajjubiyah terjemah jana amboi eloknya ilmu tu terjemah dia apa tu <tell> kam nuqudin anfaqta ini bukan tanya eh kam nuqud kam nuqudin nak bagi tahu banyaknya duit-duit yang kamu in infakkan banyaknya apa ni duit yang kamu infakkan kam nuqudin anfaqta itu contoh-contoh apa ni bagi yang kelima ni lah dan yang keenam Iza kanat sifatan li mausufin Apabila isim nakirah tu dia jadi sifat Bagi mausuf Yang dihazafkan Contohnya apa Misal Alimun Khairun Min jahilin Takdir ya Rajulun Alimun Khairun Min Jahilin Yang ni pun boleh juga kita jadikan mubtada tu mubtada Daripada isim nakirah Pada hakikatnya dia ada dah Apa dia? Hak nombor tadi Mausuf Tapi kita buang dia punya mausuf dia Yang apa disifatkan tadi tu tapi yang ni kita buang mausuf dia kita tinggalkan sifat. Alimun khairun min jahil. Asal dia rajulun ali rajulun alimun khairun min min jahil. Yang ketujuh yang ketujuh isim nakirah tersebut diatafkan kepada isim makrifah isim nakirah tu diatafkan kepada isim makrifah yang jadi mubtada contoh dia zaidun wa rajulun yata'allamani al-ilma ini rajulun rajulun atah pada mubtada rajulun atah pada mubtada maka hukum dia hukum mubtada juga tapi dia isim isim nakirah boleh pula boleh sebab musawih dia ada dia diatahkan kepada isim nakirah ataupun isim makrifah diatahkan kepada isim nakirah terbalik yang ni isim nakirah atah pada isim makrifah ataupun terbalik pun boleh juga Jadi itu beberapa uh, contoh ataupun beberapa tempat beberapa hal isim nakirah boleh jadi mub, mubtada. Isim nakirah boleh jadi boleh jadi mubtada. <tuh> Baik tengok uh, kalam syarah kata syarah rahimahullah Al aslu fil mubtada al aslu fil mubtadai an yakuna ma'rifatan asal pada mubtada tu adalah ia ma'rifah la nakiratan bukan isim nakirah sebab apa li anna nakirata majhulatun ghaliban kerana nakirah pada ghalibnya dia majhul tak diketahui jadi wal hukmu ala al majhul la yufi dan nak hukum dan berhukum di atas sesuatu yang majhul tu tidak bagi tidak bagi faedah jadi kita nak hukum-hukum pada satu benda yang kita dah dah tahu. Wayajuzu an yakuna nakiratan dan harus an yakuna an yakuna al-mubtada'u nakiratan dan harus bahawa mubtada' tu isim nakirah dengan syaratlah in kana 'aman aw khason. jika adalah ia am umum ataupun khusus. Fal awal maka yang pertama, yang pertama apa apa ni? kaunun nakirah tu am aman ka kaulika seperti kata kamu ma rajulun fiddar ni nafi dan ni sabaqahu nafiun. sabaqahu nafiun. ma rajulun fiddar wa ka kaulihi a ilahu ma allah yang ni sabaqahu istifham fal mubtada fihi ma am maka mubtada pada kedua-dua contoh ni pada ke, kedua-dua contoh perkataan perkataan uh, kamu dan perkataan apa ni firman Allah Taala ni am kedua-duanya am sebab apa am li wuqu'ihi fi siyaqin nafi wal istifham kerana jatuhnya pada halaman nafi dan istifham jatuh pada tempat nafi dan juga istifham wasani ka ta'ala dan yang kedua kaunul mubtada tu khosan mubtada yang nakirah tu khosan ka qaulihi ta'ala seperti firman Allah ta'ala wala abdu mu'minun khairum min musyrik wala abdun mu'min. disifatkan abdun mubtada mu'min tu sifat dia khairun khabar wa qaul wa qaulihi alaihi salatu wassalam khamsu salawatin katabahunna Allahu fi al-yawmi wal lailah <tilamatan> yani dikhususkan tadi dikhususkan dengan sifat dengan dengan disifatkan ha mubtada yakni dikhususkan dengan idhafat yaitu khamsu diidhafatkan kepada salawat khamsu salawatin katabahun nawahu fil yaumi wa lailah fal mubtada'u fihi ma dan a, a, maka mubtada' pada kedua-duanya kedua-dua fi apa ni contoh ni daripada firman Allah Taala dan juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kataan Nabi sallallahu alaihi wasallam khasun kedua-duanya khas mubtada' pada kedua-duanya khas sebab apa? Likaunihi mausufan fil ayah Kerana mubtada Pada ayat Al-Quran tu disifatkan ia ya? Wa mudhafan dan fil hadis Dan pada hadis tu di diidhafatkan Maka dia jadi khusus Dia jadi khusus Khusus ni kita kata dia tengah-tengah antara ma'rifah dan nakirah Ma'rifah tu okay, kita kata atas sekali Nakirah ni tengah Ni khusus Dia tengah Apa ni nakirah bawah Khusus ni tengah-tengah khusus tengah-tengah tak tak sampai tahap makrifah tak sampai tahap nakirah dia khusus dia memperkecilkan skop dia kata rajulun skop dia besar rajulun semua rajul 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 semua rajul yang mana ada sifat-sifat rajul ciri-ciri lelaki kita kata rajul ada pengertian rajul kita kita kata dia rajul tapi bila kita sebut rajul ilmin ataupun rajulun karim maka hanya khusus kepada lelaki-lelaki yang mulia jadi dah skop dah Uh, pengertian lelaki tadi dengan yang mulia. Baik. Wa qad dzakara nuhah bitida'i bin nakirah suwaran dan uh, sungguh telah menyebut apa ni sebahagian apa ni ahli nahu untuk membolehkan ibt, apa ni ibtida' dengan nakirah untuk bolehkan kita mulakan perkataan mubtada' tu dengan isim nakirah beberapa suar beberapa gambaran wa anhaha ba'dul mutaakhirin ila nayyifin wa thalathina mawdhi'an dan apa ni sebahagiannya sebahagian uh, mutaakhirin dia orang kata apa habis kan sebut tu sampai ke uh, nayyifin wa thalasi naif ni daripada 1 sampai 3 panggil naif adanya 30, boleh jadi tiga, ada 31 32 ataupun 33 kalau 4 sampai 9 tu panggil bida'un uh, Contoh, apa dalam al-Quran apa bid'u sinin bid'u sinin kalam bid, apa ni bid'u 9 4 sampai 9 itu sebut bid'ah tapi kalau naif 1 sampai 3 dan ibnu akil sebut dalam syarah 24 ada sebut 24 tempat yang mana apa ni mubtada apa ni mubtada tu isim nakirah dan dia pun sebut juga Uh, sebahagian ulama sebut sampai 34 so, apa ni uh, naif wasalasin uh, sebahagian ulama sebut naif wasalasin dan dia kata aku gugurkan aku gugurkan sebab termasuk dalam apa yang aku sebut 24 ni ataupun sebahagiannya salah dia kata, sebahagiannya salah ataupun sebahagiannya masuk dalam apa yang yang aku sebutkan wa zakara ba'duhum dan telah menyebut sebahagiannya sebahagian mutaakhirin annaha kullaha tarji'u lil khusus wal umum. Jadi sebahagian mutaakhirin sebut bahasanya anna an suwar kullaha tu bahasanya suwar-suwar apa ni gambaran-gambaran mubtad apa ni mulakan kita jadikan mubtada tu dengan isim nakirah semuanya kembali kepada khusus dan juga umum seperti mana disebut oleh apa ni disebut dalam kitab ni itu dia kaitkan in amma au khassa fal yataammal zalika dia renung-renungkanlah kan hendaklah di direnung-renungkan ataupun fal yataammal zalik maka hendaklah di, direnung-renungkan akan di, direnung yang demikian tu kemudian Faham situ ah? Eh? Boleh faham. Okay. Uh, kemudian kata musannif rahimahullah wal khabaru jumlatan laha rabitun. Wal khabaru jumlatan laha rabitun. Yani apa ni sambung daripada matan sebelum. Wa yaqa'ul mubtada'u nakiratan in amma aw khassah wal khabaru jumlatan yani wa yaqul khabaru jumlatan laha rabitun dan jatuh khabar berlaku khabar tu keadaan dia jumlah jumlah yang baginya rabit ini perbahasan kita semalam tersebut ha. jadi kita dah sebut dah semalam jadi kita tengok kita baca dalam ni wal khabaru jumlatan laha rabitun dan jatuh berlaku khabar tu hal keadaan jumlah yang baginya rabit Kazaidun abuhu qaimun seperti Zaidun abuhu qaimun. Yang ni dia dhamir. Jadi kita tengok dia dia, dia apa ni? Dia i'rab. Walibasu taqwa zalika khair. Walibasu taqwa zalika khair. Yang ni dia isim isyarah. Walhaqat walhaqatu malhaqah. Yang ni robik dia i'adatul mubtada bilafzihi wa zaidun ya'maru rajulu yang ni a uh, robit dia umum robit dia umum illa fi nahwi qul huwallahu ahad kecuali pada umpama qul huwallahu ahad ha yang ni yang ana tak terang lagi semalam ha yang mana a uh, mubtada uh, khabar dia jumlah tapi tak perlukan robit ada mub, apa ni khabar mubtada khabar jumlah tapi tak perlukan robit Ha, ini contoh dia kul huwallahu ahadun. Jadi kita tengok syarah dia. Baik. Qala syarah rahimahullah ay, wa yaqul khabaru jumlatan murtabitatan bil mubtada'i bi rabitin min rawabita arbaatin. Dia kata jatuh khabar apa ni hal keadaan dia jumlah yang ter apa ni yang kata ni yang terikat dengan mubtada dengan satu rabit daripada rabit-rabit yang empat. Ahaduha satu daripadanya daripada rawabit arbaah tu ad-dhamir wa huwa al-aslu fil rabti dan domir ni dah asal pada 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 rabt pada mengikat tu pada mengikat mubtada dengan uh, khabar dengan khabar jumlah dengan mubtada ini asal pada rabt ka qawlika seperti perkataan kamu zaidun abuhu qaimun zaidun abuhu qaimun i'rab dia fa zaidun mubtadaun zaid tu mubtada Mubtada apa? Mubtadaun awal. Mubtada yang pertama. Wa abuhu mubtadaun sanin. Perkataan abuhu mubtadaun sanin. Dan abu tu mudhaf. Wal ha'u mudhafun ilaih. Dan ha' domer tu mudhafun ilaih. Wa qa'imun khabarul mubtada isani. Dan perkataan qa'im jadi khabar bagi mubtada yang kedua. Wal mubtada usani wa khabaruhu khabarun khabarul mubtada'il awwal dan mubtada' yang kedua dan khabarnya merupakan khabar bagi mubtada' yang pertama warabitubainahuma ad-dhamir dan rabit antara kedua-duanya adalah adalah dhamir dia rabit nak bagi jumlah kedua tu ada ada keadaan mengena dia tak jadi ajnabi daripada jumlah yang yang sebelum Boleh kan yang tu? ada yang tak jelas. Jelas. Okey. Okey. Yang kedua asani al isyarah. Robek yang kedua arabitu sani al isyaratu. Kaqaulihi ta'ala seperti firman Allah Ta'ala walibasu taqwa zalika khair. Eh rob dia falibasu mubtada'un. Mubtada'un wa huwa wa taqwa mudafun ilaih tambah sikitlah mubtadaun awal falibas tu mubtadaun awal wa huwa mudaf wa taqwa mudafun ilaih wa mubtadaun sanin isim isyarat tu mubtada yang kedua dan isim isyarat tu merujuk kepada libas tu taqwa wa khairun khabarul mubtada tsani wal mubtada usani wa khabaruhu khabarul mubtadail awwal dan mubtada yang kedua dan khabarnya itu merupakan khabar bagi mubtada yang pertama warabit bainahuma al isharatu rabit antara keduanya adalah isim isim isyarah yaitu kita datangkan isim isyarah pada jumlah khabar tu isim isyarah yang merujuk kepada mubtada yang pertama Asalisu thalithu i'adatul mubtada'i bil-lafzihi. Ar-rabitu ath yang ketiga mengulangkan mubtada' dengan lafaznya. Dengan lafaz mubtada' tu, kita mengulang fi jumlatil khabar, pada jumlah khabar. Seumpama nahu al-haqatu malhaqah. E dia falhaqatu mubtada'un awal. Wa ma mubtada'un sanin. walhaqatu haqatu khabarul mubtada'i sanih. Kemudian wal mubtada usani wa khabaruhu khabarul mubtada il awal. Mubtada yang kedua dan khabarnya adalah khabar bagi mubtada yang pertama. Wa rabitu bainahuma i'adatul mubtada'i bi lafzihi. Melihat? <coughs> Zaidun abuhu qaimun. Jadi i'rab dia Zaidun mubtada yang pertama, abuhu mubtada yang kedua, qaimun khabar bagi mubtada kedua. Khabar bagi mubtada yang kedua. Robit antaranya apa? Domer. Domer ni kembali kepada mubtada. Jadi kita nak i'rab, kita i'rab dulu Zaid sebagai mub mubtada yang pertama. Zaidun mubtada awal marfu' bil ibtida' wa alamatu raf'i dhammatun zahiratun fi akhirih abuhu mubtada'un sanin marfu' bil ibtida' lepas tu teruskan macam biasa alamat raf' dia apa waw lepas tu dia mudhaf ha mudafun ilaih qa'imun khabar bagi mubtada' bagi mubtada yang kedua khabar bagi mubtada yang kedua dan jumlah ni jumlah ni Mubtada yang kedua dan khobar ya. Khobar bagi Mubtada yang pertama Nampak kan? Ini mudah kan? Yang kedua Walibasu taqwa Zalika Khair Jadi Walibasu taqwa Ini mubtada yang pertama Zalika Mubtada yang Kedua Robek dia isim isyarat ni Yang mana isim isyarat ni merujuk kepada Libas utakwa Khair Khobar bagi mubtada yang Kedua Dia khobar bagi mubtada yang kedua Itu isim isyarat Jumlah ni lah Ni wal jumlatul mukawwanatu Minal mubtada isani wa khobarihi khabarun lil mubtada'il il awal. yang ni jadi khabar bagi mubtadak yang pertama, yang ketiga <tuh> al malhaqatu. mal-haqqatu dia al-haqqah mubtadak yang pertama, mal-haqqah yang ni istifham ma, mubtadak yang kedua al-haqqah mubtadak yang mubtadak dah khabar bagi mubtada yang kedua jumlah ni jadi khabar bagi mubtada yang pertama rubik antara keduanya ulang lafaz mubtada pada jumlah khabar kita ulang lafaz mubtada pada jumlah jumlah khabar yang keempat zaidun niamar rajulu. Zaidun ni'mar ni'mar rajulu. Jadi Zaidun ni mubtada. Lepas tu jumlah ni jumlah ni khabar bagi uh, khobar khabar bagi mubtada. Kan? Ya. Robek dia. Robek dia kalimah rajul. Robek dia kalimah Ar-Rajul Yang mana kalimah Rajul ni umum Alih lam ni alih lam dia jins Mana tak tentu mana-mana Rajul Yang mana Zaidun ni termasuk dalam kalimah Rajul ni Jadi ni ni'mah Rajul jumlah tersebut Fa'il-fa'il tu Jadi khobar <coughs> Yang keempat Ar-Rabi'u al-umum Nahu Zaidun ni'mah Rajulu Zaidun mubtada' Fa, wa ni'mal rajulu jumlatun fi'liyatun khabaruhu ni'mal rajul itu adalah jumlah fi'liyah jadi khabarnya wa rabitu bainahuma al umum wa dhalika li anna alfi rajul lil umum wa zaidun fardun min afradihi boleh jadi rajul bawah ni ada fardun individu-individu bagi kalimah tersebut jadi apa ni zaid termasuk dalam individu rajul termasuk dalam fardun bagi afrad rajul فدخل في العموم فحصل الربط wahadha dia kata wahadha kulluhu illam takunil jumlatu nafsal mubtada ini nak masuk pada uh, apa ni khabar jumlah yang mana jumlah tersebut tidak berhajat kepada rabit dia kata wahadha yani hadzal madhkur min arwabit ni dan dan ini yang tersebut kesemuanya daripada robek-robek ni ada empat robek ni iza lam takunil jumlatu nafsal mubtada apabila jumlah yang jadi khabar tu bukan diri mubtada bukannya makna mubtada okay. Okay. fa in kanat kadzalika fa in kanat maka jika jumlah jumlah khabar tu seperti uh, yang demikian dia tu nafsul mubtada lam yuhtaj ila rabitin tidak berhajat ia kepada kepada rabit jadi khabar jumlah tu tak berhajat kepada rabit contoh dia apa ka kaulihi taala kul huwallahu ahadun kul huwallahu ahadun kita tengok dulu i'rab ya, dia fahuwa mubtadaun mubtadaun kita kata uh, mubtadaun awal Allahu wallahu ahad dia kata mubtadaun wa khabaruhu yani Allah tu mubtadaun apa ni lafzul jalalah tu mubtadaun sanin ahadun khabar bagi mubtada yang kedua wal jumlah daripada mubtada yang kedua dan khabarnya tu khabarul mubtada'il awal jumlah tu jadi khabar bagi mubtada' yang pertama wahia jumlah tu murtabitatun bihi jumlah tu sendiri dia murtabit dia terikat dengan khabar bihi bil khabar dengan mubtada' bil mubtada' sebab apa kata dia murtabitatun bil mubtada' li'annaha nafsuhu fil makna kerana jumlah tersebut merupakan diri mubtada' pada makna Anda bagi contoh lain dulu Afdalu Kalimatin La ilaha Illallah Ini mubtada Jumlah ni jadi khobar Afdalu mubtada La ilaha illallah ni jumlah dan dia jadi khobar Mana robek dia? Robek dia tak ada. Jumlah ni sendiri dia murtabitat murtabitatun bil mubtada. Dia sendiri dah terkait dengan mubtada. Sebab apa? Sebab jumlah ni la ilaha illallah ni adalah diri afdalul kalimah ni. Faham tak? La ilaha ha illallah tu adalah afdalu kalimah. Afdalu kalimah adalah la ilaha ha illallah. Faham kan? Yang ni apabila jumlah khabar tu nafsul mubtada diri mubtada. Contoh lain lagi. Nutki Allahu hasbi nutqī allahu hasbi ataupun qauli perkataan aku allahu hasbi nutqī ataupun qauli mubtada' yang pertama lafzul jalalah mubtada' yang kedua hasbi khabar bagi mubtada' yang kedua jumlah ni jumlah ni jadi khabar bagi nutqī dan khobar ni sendiri murtabitah dengan nutqi. Ada robek tak? Tak ada robek. Sebab apa? Sebab Allah Allah wasbi ni adalah nutqi tu. Perkataan aku tu adalah Allah wasbi. Ataupun Allah wasbi tu adalah perkataan aku. Benda yang sama. Faham tak? Pengertian jumlah khobar tu adalah dirimu mubtada. Maka tak berhajat lagi kepada robek. Sama lah juga dengan Dengan ayat Quran tu Kul Huwallahu Ahad Jadi ni mubtadak yang pertama Ni mubtadak yang kedua Ahad khabar bagi mubtadak yang Kedua Jadi Allahu Ahad Jumlah ni Jadi khabar bagi Huwallahu mana robek dia orang tanya tak ada robek pasal apa tak ada robek sebab Allah wahad ni adalah diri mubtadak. mubtada diri huwa tu dhamir rusyan nak dia kata apa Dia kata wahia sekali lagi fahwa mubtadaun wallahu ahad mubtadaun wa khabaruhu wal jumlatu khabarul mubtada'il awal ataupun kita sebut satu-satu lafzul jalalah mubtadaun sani, ahadun khabar khabarul mubtada'isani wal jumlatu minal mubtada'isani wa khabarihi khabarun lil mubtada'il awal wahia jumlah tu jumlah Allahu Ahad tu murtabitatun bihi yani bil mubtada. dia terikat dengan mubtada. Jadi tak perlu dah rabit. Jumlah tu sendiri terikat dengan mubtada. Sebab apa? Li annaha li jumlah tu nafs uh, li annaha nafsuhu fil makna. Li jumlah mubtada khobar tu adalah diri mubtada pada makna. Sebab apa? Li annahu bi ma'na syani. Kerana huwa tu dekat mana sya'an. Ai asy'anu huwa Allahu ahad. Sya'annya, pekerjaannya, urusannya adalah Allahu ahad. Allahu ahad tu itu sya'an dia. Sya'annya Allahu ahad. Saya nak terjemah sya'an pun yang tepat ana pun tak tahu mana yang tepatnya. Ha. Saya tepat kita faham tapi nak terjemahkan bagi orang faham tu. antara contoh lain wa kaulihi sallallahu alaihi wasallam seperti sabda nabi sallallahu alaihi wasallam afdalu ma qultuhu ana wan nabiyyun min qabli la ilaha illallah jadi afdalu tu mubtada khabar dia mana ha la ilaha illallah tu khabar dia afdalu ma qultuhu jadi ma seafdal afdal barang ataupun seafdal afdal apa ni hmm, seabdal afdal uh, barang ataupun iaitu ia, ia masduq tu perkataan perkataan yang menyebut aku akannya akannya aku dan nabi-nabi uh, -Nabi. ha, jadi ana tu kita kata ma kita kata ma mausul jadi kultuhu tu jumlah jadi silatul mausul ha a'id jadi jumlah tu la mahalla laha min al-i'rab Ana tu taukid. Taukid bagi domer tak. Sebab apa? Sebab nak atof kan. Sebab nak atof pada domer yang marfu mesti apa ni tak boleh kecuali selepas kita takkidkan dia dengan domer munfasil. Jadi kita datangkan ma qultuhu ana wan nabiyun. Jadi wan nabiyun tu atof pada domer tu. Kan domer ana tu. Domir ana tu nak takik kan Atas pada domir dalam kultu tu Min qabli Sebelum daripada aku La ilaha illallah La ilaha illallah tu khobar Ada khobar la ilaha illallah ni jumlah Jadi mana robit dia Kita kata tak perlu robit Sebab jumlah khobar tu adalah Diri mubtada pada makna Ini afdalu ma kultuhu tu Adalah la ilaha illallah. Nah ini la ilaha illallah tu adalah seafdal-afdal apa yang aku sebutkan dan para nabi sebelum aku. <coughs> Baik, kemudian kata dia lagi wa dharfan mansuban wa dharfan mansuban ni pun ataf at sanalah wa yaqul khabaru jumlatan laha rabitun wa dharfan mansuban yani waqa'un wa yaqul wa, ya, al khabaru dharfan mansuban nahu wa raqbu asfala minkum wa jarran wa majruran kalhamdulillahi rabbil alamin wa ta'alluquhuma bi mustaqirrin aw Ini masih lagi dalam perbincangan khabar. Pokoknya yang kita bagi semalam anwa'ul khabar ada mufrad, ada jumlah, ada syibih jumlah. Mufrad tak ada masalah. Datang dekat jumlah Ada terbagi pada dua Jumlah ismiyah, jumlah fa'liyah Kemudian Bila khobar tu jumlah apa ni Khobar tu khobar jumlah Maka berhajat kepada robit Jadi kita bincangkan tentang robit Cuma ada satu dia bagi contoh Yang tak perlu robit Khobar jumlah tapi tak perlu robit uh, Matan yang seterusnya ni Nak sebutkan tentang khobar shibih jumlah nak, nak sebutkan tentang khobar shibih jumlah jadi kata musannif wa yaqaulu khabaru jumlatan laha rabitun wa zarfan mansub wa mansuban. Nah dan berlaku juga khabar tu zarf yang dinasabkan dan juga jar majrur. Contohnya khabar zarf khabar zarof Nahu warqbu asfala minkum. Warqbu tu mubtada asfala tu khabar. Mudah-mudahnya kita kata asfala tu khabar. Tapi yang sebenarnya asfala tu muta'alikun bi mahdhuf wa dhalikal khabar. Asfala tu dia muta'alikun dengan satu yang mahdhuf, mahdhuf tu dah jadi khabar. Yang ni muta'allaq bagi zaraf tersebut adalah khabar. Wajaran wa majruran. Contoh dia dan berlaku khabar tu jar majrur. Contoh dia alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu mubtada'. Lillahi Secara mudah kita sebut Kita kata khobar ya, Tapi sebenarnya bukan tu khobar yang sebenar Yang sebenarnya Lillah tu muta'alikun bi mahzuf Mahzuf tu khobar Khobar mubtada Yang yani, muta'alak bagi jar majrul tu Udah khobar sebenarnya Baik Lepas tu kata Musanif lagi Wata'allukuhuma bimustaqirrin aw istaqara mahdhufain dan bertak dan apa ni aa, dan takluk kedua-duanya itu kedua-dua itu zarah dan jam majrur itu adalah dengan mustaqir ataupun istaqara yang dihazafkan maknanya salah satu daripada daripada dua sama ada ana sebut dah semalam sama ada kita takdirkan mutaallaq zarah atau jar majrur tu fa'il ataupun isim wasaf. Lihat. Sama ada kita takdirkan muta'allaq jar majrur dan zarah tu kita takdirkan isim wasaf ataupun fa'il. Kalau kita takdirkan isim wasaf maka kita jadikan khabar tersebut termasuk daripada khabar mufrad. Kalau kita takdirkan fa'il maka kita jadikan khabar itu khabar jumlah. contoh yang tu ayat Quran kita bagi contoh mudah kataan yang kita selalu sebut Zaidun Fiddah Zaidun Fiddah takdir ya Zaidun Maujudun ataupun Mustakirun Fiddah ataupun kita kata zaidun kita takdirkan fi'il istaqarra fiddar ataupun wujida fiddar ikutlah nak takdirkan isim wasaf ataupun nak takdirkan fi'il kalau kita takdirkan isim wasaf maka kita jadikan khobar ni daripada khobar mufrad sebab bukan jumlah kalau kita takdirkan fa'il, maka kita jadikan khobar ni khobar jumlah. Dalam mentakdirkan ni khilaf. Berlaku khilaf, dia akan sebut dalam syarah nanti. Jadi, bila khobar ni khobar jumlah, maka termasuklah dalam apa yang kita sebut tadi. Mesti ada robet. Ni ada robet dah. Domer. huwa kembali kepada Zaid. Begitu juga Zaidun Indak zorof. Sama lah... Nak takdirkan... Mustakir... Ataupun nak takdirkan... Is... Istakorah... Ya, jadi inilah yang dinamakan... Muta'allak dia... Semua dinamakan... Muta'allak... Zorah... Ataupun jar... Majruf... Jadi yang... Muta'allak tu lah sebenarnya... Khobar... Qala syarih rahimahullah... Ay wa yakul khobaru... Zorfan mansuban... كقوله تعالى وركب أسفل منكم وجار ومجرور كقوله تعالى الحمد لله رب العالمين سما مثلا متن وهما حين إذن dan kedua في منام الله تعالى ني حين إذن حين إذ يقع الخبر ظرفا mansuban au jaron wa majruran ketika itu muta'alliqa ni bi ketika itu ber, ber apa ni bertaluk dengan sesuatu yang mahzuf yang mahzuf tu sebagai hazaf yang wajib bi wujuban muta'alliqa ni bi hazfan wajiban hazaf yang yang wajib takdiruhu takdir mahzuf tu mustakirun awistakorro. Takdir mahzuh tu mustakirun awistakorro. Wal awalu dan yang pertama, iaitu takdir yang pertama iaitu takdir mustakir tu, iaitu, ataupun kita kata takdir dengan ising wasah tu, ikhtiaru jumhuril basriin. Itulah pilihan jumhur ahli basrah. Ha? Ulama nahwali basrah dia pilih takdirkan dengan mustakir dengan ising wasaf wa hujjatuhum anna al mahdhufa huwa fil haqiqah hujjah mereka bahasanya yang dihazahkan tu itulah khabar pada hakikatnya itu khabar pada hakikat wal aslu fil khabar an yakuna isman mufradan dan asal pada khabar adalah isim adalah isim mufrad adalah isim mufrad Contohnya kita kata Al-Kitab Fawqal, uh, Tawilah Ataupun Fawqal Maktab Adakah Fawqal Maktab tu kitab? Bukan kan? Kita nak cakap kitab tu ada atas meja Bukan metah meja tu mak Apa ni kitab? Boleh faham kan? Sebab tu yang ditakdirkan tu Sebab tu sebenarnya yang khobar tu Yang muta'alak yang dimahazahkan Itulah khobar sebenarnya Bukannya Sibih jumlah tu bukan syibih jumlah jar majrur ataupun ataupun zorof Zaidun fil bait Zaidun fil bait Dalam rumah tu Zaid ke? Ataupun kita nak bagi tahu Zaid tu ada dalam rumah. Kita nak bagi tahu Zaid ada dalam rumah kan? Yang ada tu yang dihazahkan. Dan tu yang sebenarnya jadi khabar tapi yang tu hazaf wajib hazaf kita akan tengoklah tempat-tempat wajib wajib hazaf jadi bukannya fil baik itu adalah zaid dan zaid adalah fil baik bukan dia tapi nak kita zaid ada ada ia bukannya zaid itu dalam ummah dan dalam ummah tu zaid sebab tu kata apa ni kata uh, jumhul basriyin dia kata anal mahzuh tu wal khabar pada hakikat itulah khabar pada hakikat sebenarnya wal dan asal pada khabar pula an yakunas man mufradan dan asal pada khabar tu adalah isim adalah ia isim mufrad wasani dan yang kedua yakni takdir istiqra tu atau takdir usani itu takdir istiqra tu ikhtiyarul akhfash itu pilihan akhfash wal farisi pilihan ketiga-tiga inilah wa hujjatuhum dan hujjah mereka annal mahdzufa amilun annasba fil fi lafzi wa mahallil jari wal majrur hujjah mereka bahasanya yang dihazahkan tu yang dihazahkan mutaallaq tu uh, dia beramal dialah yang beramal pada nasab dialah yang beramal pada menasabkan pada lafaz dzaraf dan pada tempat jal majrur tu dia adalah yang beramal dan wal aslu fil amil an yakuna fi'lan dan asal pada amil yang beramal tu adalah fa'il cuma isim cuma apa ni isim wasaf dia beramal amalan fi'il sebab yang beras, yang asal pada beramal adalah fi'il jadi disebabkan apa ni dia kata hazaf tu yang dihazafkan itulah yang beramal maknanya yang men, uh, yang menasabkan pada lafaz zarf dan juga yang apa ni dan juga pada mahal jar majrur tu maka yang asal pada beramal tu adalah fael maka dipilih fael sebagai mahzuf tersebut Dia okay, bacalah dalam tu ada sebut. Mau hmm. oh, dalam tu dalam apa ni taklik sebut tu, Ibnu Hisham dalam Mughni Labib dia kata wal haqu indī annahu lā yatarajjahu isman wala fi'lan. Kata dia haknya di sisi aku, yang sebenarnya di sisi aku dalam masalah ni maknanya tidak apa ni tidak ditarjihkan mana-mana lah tak nak takdirkan dia isim ke ataupun fa'il Nah, bal bihasabil bil makna bahkan dengan sekira-kira makna dia ada waktu terkadang ditakdirkan apa ni isim terkadang ditakdirkan fa'il Kemudian yang ni sikit lagi. mudah ja. Qala al-musannif rahimahullah wa la yukhbaru biz-zamani anizzat walailatal hilalu mutaawwalun. Jadi dia dia sebut ah apa ni musannif rahimahullah dia sebut khabar ada khobar zorof dan ada khobar jar majrur. Jadi dia sebut pasal zorof. Jadi dia nak bagi tahu bahasanya zorof terbahagi kepada dua, iaitu zorof zamani dan zorof makani. Zorof tempat dan zorof masa ada dua. Baik. Kemudian mubtada pula ada dua. Sama ada mubtada yang apa ni isim yang kita nak jadikan mubtada tu adalah zat diri benda contohnya ana sebut alkitabu fauqal maktab alkitabu fauqal maktab baik kitab ni zat ke makna zat menunjukkan kepada zat tapi bila ana cakap al ilmu al adabu fauqal ilmi ilmu tu zat ke adab tu zat ke makna satu bentuk pengertian satu bentuk pengertian dia bukannya satu zat yang boleh kita lihat tapi dia satu pengertian dalam kepala kita jadi mubtada ni terkadang zat terkadang makna ataupun disebut sebagai arad zat juga disebut sebagai jauhar jadi ada dua kemudian kalau apa ni uh, zorof tu Zorof makan. Kalau Zorof tu Zorof makan. Dia boleh jadi khobar bagi isim zat. Dan juga bagi isim makna. Boleh faham? Kalau khobar tu Zorof makan. Di tu tempat. Dia boleh jadi khobar bagi isim zat. Dan isim makna. Tapi kalau khobar tu. Kalau Zorof. Yang jadi khobar tu Zorof zaman. Maka dia tidak boleh jadi khobar bagi isim zat dia tak boleh jadi khobar bagi isim zat dia hanya boleh jadi khobar bagi isim makna ataupun arat ok ya nak bagi lebih jelas kita tulis ya. 8 lah Jadi mubtada Ada dua Kita nak jadikan mubtada tu Isim tu isim zat Ataupun isim Makna Baik Kemudian tentang Zorof tadi Kita bahagi juga pada dua Zorof ada dua MAKANI ni Dengan Zama ZAMANI Baik Zorah ada dua Zorah MAKANI ni dan juga Zorah zamani. Baik. Kalau khobar, kalau khobar, kalau zorof yang jadi khobar, adalah zorof makani Maka dia boleh jadi khobar bagi isim zat dan juga isim makna Sama ada dia jadi khobar bagi zat ataupun makna Tapi kalau zorof yang jadi khobar tu zorof zamani Dia hanya boleh jadi khobar bagi makna sahaja Tidak boleh jadi khobar bagi zat Contohnya anda sebut tadi Alkitab fauqa makta' al adab fauqa al ilmi kitab zat kan adab makna khabar ya zarf dua-dua khabar zarf ni zarf apa makan yang ni pun makan juga jadi apa ni wa sada sayna huma zat apa uh, zarf yang jadi khabar kalau zarf tu Zorof makan dia boleh jadi khabar bagi zat dan juga makna adapun kalau zarf yang jadi khabar tu Zorof zaman maka dia hanya boleh jadi khabar bagi arad contoh dia As-sawmu As al-yawm eh. As-sawmu al-yawm Yang ni tak ada masalah Puasa pada hari ini Puasa pada hari Pada hari ini Jadi ni berkaitan dengan makna Som berkaitan dengan makna bukan zat tapi kalau kita nak jadikan khobar Yang merupakan zoroh makan Zoroh zaman Jadi khobar bagi Bagi mubtada isim zat Contohnya Zaidun Al-Yawma Yang ni tak boleh Yang ni ter Tertegah Kemudian kalau kita jumpa dalam kalam Arab Yang mana Zorof Zaman dijadikan khobar bagi isim zat Maka ketika tu ditakwilkan. Sebab tu lah uh, Al-Lailata Al-Hilal Hilal Zat ke mana? Zat Hilal Zat Al-Lailah Zorah Zaman jadi kita kata zorof zaman tak boleh jadi khabar bagi isim zat. Dalam kalam Arab, mereka sebut macam ni. Al-laylatal hilal. Dan mereka sebut juga ar-rutabu. Ar-rutabu. Syahrai ar-rabi'. Ini kena nak faham. Syahal tu adalah eh, rutab itu adalah apa, apa ni? Rutab itu dua bulan Rabiul. Rabiul awal, Rabiul akhir. Hilal tu pada malam pada pada malam ini. Jadi kalau jumpa kalam Arab yang macam ni, maka ditakwilkan. Apa dia? Tuluul Hilal al-lailah ar-rutabu al maujudun ataupun zahirun syahrai ar-rabi zahir ya ataupun ada ya pada dua bulan rabi jadi ditakwilkan ha, kalau jumpa dalam kalam arab maka ditakwilkan itu maksud kalam musannif rahimahullah wala yukhbaru bizaman anizat dan tidak dibuat khabar dengan zaman jadikan khabar dia daripada isim zat. Ini yani daripada mubtada isim zat. Wal hilal mutaawwalun. Dan lailatal al hilal perkataan Arab dia sebut wal hilalu tu itu, itu ditakwilkan. Qala syarah rahimahullah yan qasimu dzarfu ila zamaniyin wa makani. Terbahagi zarah kepada zarah zaman dan zarah makan. Wal mubtada'u ini wa yan al mubtada'u ila jauhar tu dia zat dan terbahagi mubtada tu kepada jauhar zat seperti zaid wa amrin kazaidin wa amrin wa aradin itu lihat tadi makna terbagi mubtada tu kepada jauha dan arad kal qiyam wal qu'ud itu semua pengertian qiyam qu'ud itu semua bentuk pengertian arad <tuh> <tuh> fa in kana dzarfu makaniyan maka jika dzarah itu dzarah makan sah al ikhbaru bihi sah kita buat khabar dengannya anil jauhari wal aradi sah kita buat khabar dengannya khabar daripada mubtada isim zat dan juga isim makna. Taqulu Zaidun amamaka. Zaidun di hadapan di hadapan kamu. Jadi amamaka zarf makan. Dia jadi khabar bagi isim zat Zaidun. Wal khairu amamaka. Khairu ama amamaka. Khairu uh, makna amamaka Khobar dia. Jadi khabar zarf makan jadi khabar bagi khair isim makna wa in kana zamaniyan wa in kana zarfu zamaniyan jika uh, zaraf itu zarf zaman sah al ikhbaru bi anil aradi dun al jauhar sah buat khabar dengannya dengan zarf zamani buat khabar daripada mubtada isin uh, isim makna dun al jauhar tidak uh, tidak boleh buat khabar dengannya daripada mubtada isim zat taqulu uh, kamu kata as-saumul yauma ha ni boleh wala yajuzu zaidun al yauma Fa in wujida fi kalamihim ma dhahirhu dhalika wajaba ta'wiluhu. Maka jika didapati pada kalam mereka kalam Arab apa yang zahirnya yang demikian tu, yakni apa zarf zarf zaman dibuat khabar bagi isim zat, maka waktu tu wajib ta'wiluhu. Wajib takwilkannya. Kakau lahim seperti kata mereka orang Arab al-lailatal Fa Fahadha ala hadfin mudaf Maka ini perkataan ni Perkataan mereka ni atas, Di atas hazah kan Mudaf Wa takdiru al-laylata tulu'ul hilal Wallahu ta'ala a'lam Wa yughni anil khabari Marfu'u ma'asbin mu'tamidin Ala stifhamin au nafiyin ha, Masuk yang baru ni nak sebut pasal Mubtadak semula ha, Iaitu mubtadak yang tidak ada khabar Ini mubtadak ada dua Mubtadak yang ada khabar Mubtadak yang tidak ada khabar tapi dia ada marfu yang sadda masadal khabar itu kita masuk nanti wallahu taala alam subhanakum wa bihamdihi syarullah ilaaha illa anta